Kasanya wa ata. Eh, awak dah jenuh lah ah. Ya, awak jenuh lah dim saya. Awak dah jenuh dah noi. Mana yang labut kintoi? Ay, apil kau. Bila lah tolo. Nine. Oh, di kebam saya jenuh lah. Out dan ada an out dan out. Apa? Tayo bin. Mugu ajuk mata ni ni ayu ajuk mata ni ay. Ah, iya orang yang sini. Allah dim saya out. Dog is red. Uno. Dos. Cinco. Dos. Uno. Cinco.